أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Orang-orang yang membatalkan janji mereka terhadap Allah selepas diikat janji itu dan mereka memutusnya, memotong, mengerat apa yang Allah Ta'ala suruh hubungi, mereka melakukan kejahatan di bumi, mereka itulah orang-orang yang rugi. Ayat ini menafsirkan ayat yang terdahulu yang kita baca minggu lepas, yang tak sempat kita habiskan, yang mengatakan orang-orang kafir, munafik, mempersendakan contoh yang Allah Ta'ala beri. Mereka yang munafik itu laksana mereka yang berjalan di dalam cahaya, kilat guruh peti yang sabun menyambung. Masa kilat tu curah berjalan, tak ada kilat senyap, bunyi guruh takut. Bunyi guruh takut. Takut. Dengar guruh takut berhenti. Kita orang Islam tak takut bila dengar guruh. Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Tasbih bila dengar guruh. Disebut dalam satu kisah, Umar bin Abdul Aziz mengiringi Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Masa Sulaiman bin Abdul Malik jadi khalifah, Umar bin Abdul Aziz jadi gubernur di Madinah. Sulaiman pergi ke Mekah, pergi ke Madinah. Berjalan dua-dua ni sepupu Bani Umayyah. Tiba-tiba mari ribut. Mari dengar guruh pati yang sama menyambung kuat. Kata Khalifah Sulaiman, mempunah rasa ke guruh macam ni hebat kuat ni. Umar bin Aziz kata, ni baru rahmat ni. Hak mari ni rahmat dia kata. Rahmat Tuhan mari dengan hujan ni guruh. Kalau mereka tak tahu lagu mana. Dia jawab ke Sulaiman bin Abdul Malik. Satu jawapan yang pintar. Guru-guru hak dengar tu rahmat Allah. Mereka dia tak tahu lah. Kalau mereka hal lebih lagi. Dia memberi nasihat pada Sulaiman bin Abdul Malik. Tetapi orang-orang munafik dalam keadaan yang kelam kabut. Tuhan kata mereka itulah orang-orang yang fasik. Tuhan bawa misal contoh macam mana pun tak percaya. Mereka adalah orang yang fasik. Orang yang fasik itu ialah orang yang melanggar, mengkhianati, mencabuli perjanjian mereka dengan Allah setelah diikat perjanjian itu. Siapakah yang masukkan dengan ayat ini? Para ulama tafsir khilaf di dalam menafsirkan di kalangan ulama-ulama tabi'in. Walaupun tafsir ini kena pada semua, tetapi ulama zaman dulu dia tidak bercampur dengan masyarakat yang ada macam-macam. Ada kalangan mereka mengatakan yang dimaksudkan dalam ayat ini ialah di kalangan mereka yang diperintah oleh Allah dengan perintah dan larangannya supaya menunaikan taat dan meninggalkan maksiat. Dia percaya dah. Ini wajib, ini sunat, ini haram, ini boleh. Percaya je. Tapi pergi lawan juga. Ini mereka yang meninggalkan amal dan kerja Islam. Ini satu pendapat ulama. Kalau pendapat ni tak kena berlaku pada semua. Umum, terlalu umum. Walau macam mana pun jadi pengajaran pada kita. Pendapat yang kedua mengatakan mereka ialah orang-orang kafir, ahli kitab dan orang munafik di Madinah. Ahli kitab, khususnya orang Yahudi, orang Kristian, yang tahu tentang Nabi Muhammad SAW di dalam kitab-kitab mereka. Dan orang-orang munafik ni pula mendengar kisah Nabi Muhammad daripada orang-orang ahli kitab ni. Mereka duduk di Madinah. Dan kalangan ahli kitab ni berjanji dengan nabi-nabi mereka.
Wa idza akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala a aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin. Surah Al-Imran. Ingatlah apabila Nabi, setiap Nabi mengadakan janji dengan pengikut-pengikut mereka. Nabi ini bawa kitab Taurat, Injil dan lain-lain. Beritahu pengikut mereka akan tiba seorang Nabi, iaitu Nabi Muhammad SAW. Nabi akhir zaman. Bila datang Nabi ini, kamu mesti beriman dan berjuang menolong Nabi ini. Adakah kamu berikrar? Semua mereka berikrar, berjanji. Walaupun datuk nenek sudah mati, tetapi mereka tahu sejarah ini. Mereka adalah pengikut ulama-ulama mereka yang terdahulu, yang termasuk dalam janji ini. Bila mari Nabi Muhammad SAW, mereka tak ikut Nabi, lawan pula. Ini adalah tak tunai janji. Tak tunai janji. Setengah ulama mengatakan ayat ini ditujukan kepada mereka yang kafir, yang munafik, yang menolak uluhiyah dan rububiyah Allah Subhanahu wa taala, yang ditunjuk dengan mukjizat, mukjizat Nabi, mukjizat ilmu dan macam-macam. Tiba-tiba mereka menolak, tak beriman, tak percaya. Cukup dengan mukjizat mereka tengok itu untuk mereka percaya, tapi tak percaya. Ada mengatakan bahawa ayat ini berkait dengan zuriat Nabi Adam alaihissalam, yang dikeluarkan oleh Allah bersulbi Nabi Adam alaihissalam. Dan Allah bertanya, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Qalu bala syahidna. Ingatlah apabila Allah Ta'ala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyarhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ingatlah bila Allah telah mengambil janji daripada anak-anak Adam, zuriat mereka yang dikeluarkan di alam, belum mereka dijadikan lagi. Allah Ta'ala berfirman, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Qalu bala. Semua mereka berkata, ya, Allah saja Tuhan. Di sinilah adanya fitrah, sifat semula jadi manusia percaya pada Tuhan, sama ada orang Islam atau bukan Islam, kerana ada janji ini. Bila mereka tak masuk Islam, mereka melanggar, melawan janji ini. Bukan saja mereka melanggar, melawan janji, buat jahat pula. Buat kejahatan, melakukan kejahatan. Wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Mereka memutuskan apa yang Allah Ta'ala suruh hubung, silaturrahim. Mereka tuduh Nabi Muhammad yang putus silaturrahim, padahal mereka yang memutuskan silaturrahim, memutuskan keluarga dengan orang-orang yang baik. Dia tuduh orang baik pula yang memutuskan keluarga. Dia yang keraknya, yang lawan Islam. Tuduh orang yang bawa Islam menolak kerak keluarga ini. Balik, Tuhan kata kamulah yang memutuskan silaturahim, memutuskan persaudaraan dengan orang yang menegakkan Islam. Wa yufsiduna fil ard, dan mereka melakukan kejahatan di atas muka bumi. Lepas tu buat jahat di atas muka bumi, buat macam-macam maksiat, macam-macam dosa pula. Dosa bukan saja akidah, mula-mulanya dosa akidah, lepas tu melarat pada politik, pada ekonomi, pada akhlak dan berbagai-bagai perkara. Mula-mulanya akidah, lepas rosak akidah, rosak akhlak, rosak keluarga, rosak ekonomi, rosak politik, maksiat dalam semua perkara. Ulaika humul khasirun.
mereka itulah orang-orang yang rugi. Rugi di dunia dan rugi di akhirat. Teruk pada orang yang rugi menega lagi. Waktu keluar modal berjuta-juta, bila menega, tiba-tiba tak balik modal. Rugi, modal pun habis. Allah tak jadikan kita, diri kita, nikmat yang Tuhan beri kepada kita adalah modal yang Tuhan beri kepada kita. Untuk menyediakan bekalan bagi akhirat. Kita tak guna modal yang Tuhan beri kepada kita ni untuk bekalan. Mendapat keuntungan dunia dan akhirat. Maka mereka yang tak ikut Islam, yang tak beriman, mengerjakan amal yang soleh, rugi di dunia dan rugi di akhirat. Ini adalah penjelasan yang sangat beri petunjuk pada kita daripada Allah. Wallahu a'lam.